Assalamualaikum, apa khabar? Hezri Samsuri. Ooh, your country very hot. Now, aku berada di homestay warisan Kampung Kundang, Tanjung Sepat. Dekat sangat dengan Morib. Now, ini memang rumah lama betul. Dalam dia pun aircon tak ada, ada kipas, tingkap-tingkap kampung betul lah. Macam rumah arwah atuk lama-lama dululah. Aku pernah pun duduk rumah macam ni pun. So, kalau kau ada pelancong asing, kawan-kawan kau daripada overseas ataupun anak-anak kau tak pernah rasa duduk kampung, datang sini. Harga dia pun tak mahal. In fact, kalau anak-anak kau tak pernah rasa nak duduk kampung, duduklah kat sini. Tapi tak ada aircon eh. Dan bersama dengan aku juga hari ini ialah ini dia. This is what I call in the market right now, the closest thing that we have to a perfect sedan. Ini ialah generasi kelima dalam keluarga C-Class. Codename dia W206. And this is actually the facelifted version. Ini dipasang di pekan. Dan yang ini menggantikan C300 AMG line. So, C350E AMG line ini duduk dalam satu lagi keluarga Mercedes-Benz Malaysia, the C200 Avantgarde. Which means that kalau kau berminat dengan C-Class dan kau nak beli daripada Mercedes-Benz Malaysia, ada dua option sahaja. The C200 Avantgarde dan yang ini, C350E AMG line. And this is a plug-in hybrid. Now, sebabkan dia ni AMG line, kita akan dapat grill yang agresif tu, bumper AMG depan belakang, tempat letak exhaust, corong-corong exhaust yang sporty, rim AMG 18 inci dan macam kau nampak, dia ada banyak blackout punya trimming dekat luar ni. That is what they call a night package. Kalau dalam negara lain, semua tu optional. Untuk Malaysia, C350E ini memang standard dengan semua benda-benda ni. Now, sebelah dalam dia ni pula, leather seat. Sorry, bukan leather. Artico leather, which is artificial leather tapi rasa macam kulit. Yang betul-betul kulit, yang ini steering wheel Napa leather. Dan bahagian dalam dia macam C200, memang layout dia ni pada pendapat aku memang cantik dan penuh dengan lampu-lampu LED. Sebelah malam kau boleh, yalah, macam series lain kau boleh pilih macam-macam combination color. Dan seat ini dia ada fungsi kinetics, bermakna dia ada bergerak sikit masa kau duduk, dia akan naik sikit, turun sikit apa semua, semata-mata untuk memastikan perjalanan darah engkau tu. So kau kurang rasa kebas bila jalan jauh. Dan kereta ni, aku rasa nak drive pergi Bangkok pun selesa betul. Kenapa dia selesa? Jom aku cerita. So sekarang ni mari kita bercerita tentang angka-angka pula. Nah, walaupun nama dia C350, enjin dia ialah enjin 2 liter turbocharged inline 4 dan dia menghasilkan 201 HP dan 320 Nm of torque. Tetapi combined dengan electric motor, sebab ini plug-in hybrid, so total power yang kau dapat ialah 308 HP dan 550 Nm of torque. So ini bukan kaling-kaling punya sedan. You have the power. 0-100 can be done in 6.1 seconds. Top speed is limited to 245 km/h. I think it's not really limited. Kalau limited, dia boleh pergi 250 lah kan. Now, electric motor dia ni ada dekat mana? Electric motor dia ni, it's embedded, duduk dalam gearbox dia, dalam transmisi dia, which is the 9 G-tronic, 9 kelajuan automatic. Okay, tadi kita cerita pasal engine dan total power output. Now, kita cerita bab electric dia pula, the hybrid system. So, plug-in hybrid, memang kau boleh plug. Tapi kalau bateri dia dah habis, sebabkan dia hybrid, dia ada enjin, dia tak boleh berjalan. Ini berbeza daripada hybrid yang dalam Proton X90 ataupun dalam Volvo B5 ataupun dalam Honda City ataupun dalam Toyota Corolla Cross. Itu bukan. Itu hybrid. Itu datang dengan bateri kecil.
Plug-in hybrid datang dengan bateri yang besar. Sebabnya ialah dia boleh berjalan menggunakan elektrik sahaja. So, mari aku ceritakan kau lagi ni. Now, bateri yang digunakan, somewhere around here, lithium ion bateri bersaiz 25.4 kWh. Now, bateri plug-in hybrid ini jauh lagi besar daripada Zoe EV aku dulu. Zoe aku dulu 22 kW. Yang ini 25.4 kWh punya bateri. Dan range dia, kalau kita guna elektrik sahaja, 117 km mengikut perkiraan WLTP. Which means that, kalau dalam bandar, kau nak guna elektrik sahaja, boleh. 117 km range dia. Top speed bila guna elektrik, up to 140, 140 km sejam. Which means that range akan turun lah kalau kau duduk belasah je kan. Dan charger dia. Onboard charger dia, unfortunately Malaysia punya spec tak ada DC charger. Kita ada AC sahaja. 11 kilowatt. So, kalau kau guna charger 11 kilowatt, kau boleh isi ni penuh dalam masa 2 jam. Okay? Now, Mercedes-Benz sebelum ini, iaitu W205, juga datang dengan C350E. Tetapi yang tu datang dengan bateri yang sangat kecil. That one came with the 13.5 kilowatt-hour bateri dan jarak gerak dia cuma 50 kilometer. So, yang ini ni, bateri dia lebih besar, range dia pun lebih jauh. Tapi bila dia jadi hybrid, it means that more power. And also, lagi kurang minyak yang kau pakai. That's why aku cakap yang ini ni, perfect. Perfectnya ni. Now, kereta ni aku pakai dah berapa 4 hari dah aku pakai kereta ni, siang, malam. Lampu dia ni, this is a digital LED light daripada Mercedes-Benz. Yang ini ni, cukup terang sebelah malam dan sebabkan dia menggunakan sistem matrix, bermakna kenderaan depan dia tak silau. Dia gelapkan tempat yang mana ada kenderaan depan. Yang ini aku cakap dengan kau, cukup pantas dia nak tahu kat mana lampu yang dia kena turunkan, mana dia nak naikkan, mana dia kena gelapkan. Cukup cepat, cukup terang, confident gila bawa sebelah malam. Now, kereta ini juga, di C350E, datang dengan sistem keselamatan pre-safe. Now, pre-safe ni termasuk sistem ADAS yang lengkap lah. Tetapi, all the radars memang hidden, disorok kat belakang sini, kat bawah sini, aku tak tahu kat mana. Tetapi, dia macam ni lah. Kadang-kadang, kereta ni, dia ada semua features, tetapi cara dia buat tu tak bijak. Macam Mercedes ni, ialah company besar, kaya, kereta pun mahal. So, R&D work dia tu, dia betul-betul buat yang cemerlang lah. Pre-safe ni, contohnya, depan tu ada kenderaan yang slow. Okay, kau datang laju, dia akan start brake dengan perlahan. Dia cantik je dia slow down untuk engkau. Engkau tahu dia tengah brake untuk engkau tu, tapi dia tidak kacau, tidak mengganggu engkau. Some Chinese cars, kereta-kereta China ni, dia pasang benda-benda ni. Tetapi, dia cara dia tarik kontrol tu, dia macam, eh kau ni bodoh lah, main aku buat lah. Itu cara dia. Macam yang ni, now aku tahu kau tengah bawa, tapi depan tu ada objek, ada motor. So, kita perlahan dengan sikit eh. So, kau boleh rasa dia lembut je, dia perlahan dengan kereta kau tu. Dan kalau macam kau terkeluar daripada lane kan, dia akan tarik perlahan saja. Tak macam kereta China ni, dia main sentap sana, sentap sini, sampai kan ramai yang tutup sistem tu. Sebabnya, diorang ni kebanyakannya ialah, orang kata apa, pre-ejaculation lah cakap kau. Belum apa-apa dah terkeluar dah. Itu yang macam dia tak habis belajar lagi. Kena belajar dengan dia orang ni. Satu lagi benda yang aku suka pasal pre-safe ni ialah dia bagi tahu kat engkau yang dia ada. Sistem ini wujud dengan cara yang sangat unik. Okay? Dia tak perlu buat pun tak apa, tapi dia buat. Contohnya, let's say kau dekat traffic light, lampu merah, depan kau ada motor. Jauh sedikit lah. Dan lampu hijau, kau pun start bergerak tapi motor tu macam lambat sikit. So, kereta ni akan cakap, eh, ini bahaya ni. Dia tahu kau takkan langgar pun. Tetapi dia nak bagi tahu kat kau, depan tu ada objek yang perlahan sebelum nak berlanggar. Seat belt ni, dia akan teketa-keta. Dia akan menggigil sekejap nak tarik kau. Tak ada apa pun. Tapi dia saja macam tarik. Macam kau, this is dangerous. Dia bagi tahu kau, tak perlu pun tak apa. Tapi dia buat. Yang itu tu aku rasa macam, dia macam seorang ibu yang baik. Ya, dia bukan start marah. Dia akan tegur pelan-pelan. Hello, jangan, ini bahaya. Dia bukan macam, wey, oh, tak. Yang ni, jangan itu ni. Hai. This car is
that is part of the character, and the real character, the main character for this car is comfort, and it assures you. I've never been in a car at this price level yang ada semua benda tu. It's like perfect. Now, aku cakap kereta ni perfect kan? Wow. Ada kereta perfect? Tak ada. Near perfect je. Sebab bila aku ambil kereta ni, aku dah pakai 2-3 hari. Aku bangun pagi, aku rasa macam nak cancel semua appointment aku. Aku nak jalan pergi Bangkok lah naik kereta ni. Ataupun jauh daripada tu pun. Kereta ni, this car begs me to drive it further. Sebabnya kan, dia ialah kombinasi performance dengan keselesaan yang cukup perfect pernah aku jumpalah dalam kereta. Campur satu lagi, fuel economy. Wah, oh, kereta ni aku cakap dengan kau, selesa. Aku heran kenapa kereta plug-in hybrid dengan bateri besar ni boleh selesa. Rupanya, suspension belakang dia guna air suspension. Depan dia guna coilover besi. So, belakang tu je, bateri berat akan kacau kau punya ride and handling. So, dia guna air suspension tu. Jadi, dia selesa betul. Tapi bila aku menarik, memerah kat corner apa semua tu, dia boleh firm up balik. Dia tak keras tapi dia steady je. Dia very predictable. Kau layan je corner dia macam, dia boleh, dia tak ada hal. Cuma kalau ada hump, macam tu kat jambatan tu, iaitu kau kena slow down lah. Sebab berat, kau tak boleh nak sorok bila tang macam tu. Bila terbang, bam, sakit. Ha, so yang tu, ya. Dalam track, berat pun memang akan bermasalah lah. Tetapi kalau jalan biasa macam sekarang ni, dalam bandar, which is like 90% of the time kita akan buat benda ni, kereta ni sedap bang. I mean, before this aku rasa macam E-class perfect untuk aku lah kan. E200 pun tak apalah. Jadi aku nak kereta relax. Tapi kereta-kereta besar macam tu, E-class tu, aku tak boleh nak bawa dia berdansa di selekoh-selekoh. This car kan, dah lah tu dengan power dia tu, okay, engine dengan hybrid dia tu, aku boleh tarik keluar, apa tu, aku boleh tarik keluar daripada apex dengan, wow, my God, ya Allah, astaghfirullahaladzim. Lepas tu, satu lagi ialah penggunaan hybrid dia ni, okay. Now, dengan range sejauh 114 km, top speed guna bateri 140 km/jam, memang aku boleh pakai macam biasa untuk dalam bandar. Kalau perjalanan aku tak lebih daripada range dia, memang aku guna elektrik macam sekarang lah. Bila dia tengok bateri tu penuh, dia automatically guna elektrik. Dan aku tak terasa pun. Bila engine dia kick in pun, aku tak terasa. Tapi, there's no need for me to use the engine. Which means, minyak kat dalam tu boleh basi. Kalau aku tiap-tiap hari jalan bawah 100 km, aku cuma duduk kat rumah, aku charge je malam. Settle. Sebab tu orang kaya, dia makin kaya. Sebab dia mampu beli kereta macam ni, dia tak perlu habis duit beli minyak. Dia boleh pakai kereta macam ni. Paling penting sekali, mengurangkan pencemaran udara. Ha, yang itu paling penting lah. And I mean, the marriage between petrol, engine, combustion engine dengan bateri cannot be better than this. Okay? Ya, betul. China kata dia dah keluar hybrid boleh pergi 2,000 km. Yang tu kita nak tengok dululah macam mana. China ni macam kau tahulah kan, dia punya pompa dia tu kuat gila. In reality, belum tentu lagi. So, tak apa. I'm looking forward to that also because that would be perfect. But for the time being, C350E ni, kau tengok dalam dia ni. Tak berapa, tak begitu, tak fancy sangat. Tapi tetap ada semua benda-benda yang aku nak. Okay, permainan lampu di sebelah malam pun taklah terlampau garang macam budak-budak. Seat dia, ya Allah, sedapnya kereta ni. I mean, kalau aku ada bajet RM350,000 kan, mampus sama SUV-SUV lah. Aku rasa SUV-SUV tu memang kita bagi kat orang rumah, kita je lah pakai lah. This car. I mean, if I need a company car, dan memang aku travel selalu, tiap-tiap hari, memang ini my first choice, the C350E. Yes. Now, sekarang kita cerita pasal harga dia pula. Now, C300 AMG line yang dia gantikan tu, harga dia RM333,888. Now, sebelum dilancarkan, gosip cakap harga dia RM300,500. Tetapi sekarang ni harga dia dah confirm, harga dia jadi RM338,888. RM5,000 lebih mahal daripada C300. And this car, lebih banyak power, lebih banyak mainan, jauh lebih selesa,
sangat menjimatkan. So memang. Now, option kau satu lagi ialah C200 Avantgarde. Yang itu harga dia RM292,888. Now, bercerita pasal warranty pula. Warranty dia untuk yang ini ialah 4 tahun manufacturing warranty. Untuk bateri dia pula, dia ada warranty 6 tahun ataupun 100,000 kilometer, mana yang terdahulu. Aku cakap perfect. Sebabnya ialah memang bawa dia sedap, jimat minyak, selesa, senyap. Belakang ada air suspension, so kau glide atas lubang-lubang. Kau tahulah jalan area sini kan, Route 5 ni memang teruk. Tapi dia ada banyak straight line, so pecutan power dia tu, ya Allah, sedapnya. Tapi ini masa dia, semua okey. Plug-in hybrid, semua orang tahu, satu dunia tahu, has a combination of two powertrain. Electric ada, engine pun ada. So dia sangat complicated. So, kalau ini ialah kereta yang company kau bayar dan company yang kau akan maintain, perfect. Kalau kau sendiri, make sure lepas 5 tahun, kau trade-in untuk yang baru. Sebab maintenance cost untuk plug-in hybrid ni selepas warranty dia tamat, boleh tahan menikam kalbu, menyocok poket. Assalamualaikum.